Assalamualaikum guys, hari ni aku nak buat unboxing dan review untuk mechanical keyboard TechWare Phantom RGB 2020. So jom kita tengok dulu kotak dia dan kita unboxing. Datang dengan keycap jenis double shot ABS dan V2 stabilizer. Keyboard ni jenis full size layout, hadir dengan full key RGB backlighting yang kita boleh custom dengan font yang baru dan minimalis. Switch lifespan sebanyak 50 juta kali tekan. Dan yang bagusnya keyboard ni jenis hot swappable. Keyboard ni juga ada full end key rollover dan gold plated USB connector. Terdapat QR code untuk kita scan dan download buku manual. Ada juga QR code untuk kita register warranty. Baik, tanpa membuang masa, mari kita unbox dan review keyboard ni. Bismillah. So kita dapat 4 biji switch dengan switch cooler. Okay, so kita buka keyboard dulu. Bismillah. Bismillah. Ui, berat ni keyboard ni. Serius guys, berat gila. So kotak ni kita ke tepi yang tu. Ini keyboard dia. Ini agak berat je. Yes, berat gila. Cuba dengar bunyi dia. Sakit gila. So ni belakang dia ada pengangkat untuk tinggian keyboard ni. Okay, lepas tu ada keycap pula keyboard ni. Dan kabel dia jenis braided. Dan tengok dia ada penutup untuk kabel dia. So kabel dia jenis bismillah. So jenis gold plated. Jadi memang tahan karat. Keycap ni. Okay. So jom kita pasang. Jom. So, buka dulu. Kita pasang, bismillah. Ini efek yang kita akan nampak sejurus selepas kita pasang keyboard ni. Korang boleh tengok guys, RGB dia lawa. Dan bahagian belakang dia ni juga ada 3 laluan kabel untuk kita buat kabel management dengan senang. So katalah kalau korang punya PC kat belah kanan ke, so korang boleh susun kabel ke belah kanan macam ni. So tak ada nampak bersepah sangat meja korang kan. Jadi untuk pengetahuan korang, aku baru first time pakai mechanical keyboard. Maksudnya sebelum ni aku pakai membrane keyboard. Aku dah boleh tinggalkan dunia mechanical keyboard. Sudah boleh campak jauh ni. Jadi yang bezanya mechanical keyboard ni dengan membrane keyboard, dia gunakan switch untuk detect. Dia ada tulisan Phantom di belah kiri, so memang cantik guys. Tambahan dengan design keyboard ni yang berpetak dan bersisi macam tu, so memang cantik. Dan keyboard ni pun ada software dia untuk kita tukar efek dan warna LED. LED tu kita boleh ubah brightness, speed dan direction tu efek LED tu. Nak custom sendiri warna bagi setiap key pun boleh. Kita juga boleh gunakan software ini untuk set makro dan ubah polling rate. Polling rate ni adalah berapa banyak kali keyboard ni akan register input dalam satu saat. Ada 4 pilihan polling rate, 125Hz, 250Hz, 500Hz dan 1000Hz. Dan kita juga boleh tukar profil, ada 3 profil yang disediakan. Kita juga boleh kawal efek LED dia secara manual. Pertama, tekan butang Fn dan backspace untuk tukar warna keseluruhan keyboard kepada merah, hijau dan biru. Ini dia efek-efek LED RGB dia dan saya akan tunjukkan shortcut-shortcutnya.
So untuk pengetahuan korang, selain keycap ni boleh dicabut macam ni, kita juga boleh cabut switch dia keluar. Disebabkan keyboard ni jenis swappable, so kita boleh tukar switch ikut apa switch kita nak. Kita nak tukar daripada switch blue jadi switch brown ke, red switch ke kan. So senang gila, just cabut je. So sama kita cabut ni pula. Apa stabilizer dia memang bagus guys. So ni kita boleh cabut switch dia dan tukar dengan switch apa-apa switch yang kita nak. So korang boleh dengar bunyi dia So dengar Dan nak pasang pun senang, kita cuma kena tengok kedudukan pin pada switch ni dengan pada PCB dia tu. Okey, pasang macam tu je. Hop, pasang keycap. Jadi mari kita dengar sound test untuk keyboard ni. Terima kasih kerana telah menonton video ni sampai habis guys. Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang loceng.